Mano. Mana lubang? Oh, lubang talinya. Ambil iya. Kasih halus. Kasih halus tak? Mana ini si kuku ni? Mudai lagi mudai. Tu iya tu. Mengeruk ada. Mudai. Mudai dah sakit. Boleh Hansa? Boleh. Elok ke dulu, berusaha dulu. Tapi ini lebih ke mana? Nah. Kok asetan kena lupa? Asetan kena coba deh. Asetan kena lupa dulu, lupa dulu. Sikat tu. Nel. Kat. Sikat. Udah loket dah. Loket dah. Loket ni dah. Oh, lelok tak? Oh, loket ni. Loket. Loket. Lelok, lelok. Lantai. Lelok tak? Boleh, boleh. Boleh pikian, boleh pikian. Jalan atas. Jalan atas lah yang kaya aku. Babon, guys. Babon. Babon. Mantap jiwa. Pernah bawa ke kian ni? Bisa dong bawa ke kian lah. Bisa. Pabon. Cuba jalan lah. Cuba. Jalan lah. Pabon. Dalam mana kah? Aduh, banyak duri. Mana? Habis tu dah. Nampak lah, nampak lah. Yang nyala kat siku santar tu dah. Sikat tu. Sikat? Tak kovek yang tu. Silau? Silau. Nah. Nah. Okey. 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 Ambil lambat tu. Ambil lambat. Tiba. Tolan. Tolan? Hmm. Tak je. Bolang kian. Mantap strike. Abis kaya anda. Hai. Yo. Ini kau peng. Gigi lah. Kena sampai. Ah. Golo, jangan lah. Sikat, sikat tu.
Oh, ada loket tu. Oh, loket ah, loket, loket. Nak, nak, nak. Ambil, ambil, ambil. Strike, strike. Mantap jiwa, strike. Puan lagi. Oh, strike. Ha? Alah, nampak lah eh. Mana? Mana lubang? Mana? Okey, buka ye empat tah leh. Masuk-masuk ke lubang tu. Mana? Ha. Tak iyo. Mana tali? Cukup. Tu. Mana tali? Kau. Tak iyo. Dulu bisa. Nah, boleh ikut lah nak. Ha. Boleh. Sikat tuut. Kau ni lah. Udah lambik, lambik, lambik. Lambik. Lambik tak? Lambik tak? Mati balik ni. Usrai. Nak mati. Mati. Kodang. Strike. Mana mereka mahu? Ayam ke putih tu nak? Nak putih kasar kan? Kasar tu lah. Putih untuk apa tu murah tak? Mana mereka pindah lari tu? Aku lah, aku lari nampak. Kau peh lama biar nak tolen. Mana tu lain dengan peh? Ini aku peh lama tu. Resik aku boleh macam ni. Wodang nanti tu. Tadi wodang tadi tu. Aduh, apa tu ni leh? Pen kata tu. Kenapa lah mandi lawik lah. Kenapa di tongkok tang? Pen tu lah, pen tu lah. Ini awik lah video dia awik lah. Bila lah, pen apa nak? Tak kena lah, leh tu. Rekam. Tak benda tu lah. Cengok balik ni. Mak ampak utah? Keluar kan juga. Iku mengasih nama di jauh mana? Sikat tu, sikat. Oh. Enggak tahu kok mana ini. Tidak tangkok, tangkok. Tangkok dah ni. Dia tadi tu. Pengkasan kan. Man, ko. Ucik orang satu yuk mana. Ada ada. Nah. Sikat. Ya. Man, lukit, lukit. Oh, entai. Aduh, aduh. Kau mahu dah, dah. Antar keluar ya nga. Ayo mana? Hampir. Kok ngeliat? Ayo. Kok pengen lamun? Kata kiana. Ndok, jangan ketutupi ambil jalan nak. Okey, harga.
Lepas kau nak ngai pun, lui pun tak. Cikat. Tak secapek ni, cacang ni bang. Sikat tu, sikat. Oh, dia loket tu. Tak pusing lah. Copek malah lagi ke? Okay. Kijak. Jangan kijak kaki gue boleh. Habis pun luar ke buat lagi bodak dia tu. Kijak. Lalu. Mati kau. Strike belut mantap pancing hampir lepas bro.